welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, kiranya baru tekan and baru tengok cikgu punya video kali ni, jangan lupa consider untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni cikgu nak buat video studio vlog. Sebab ramai yang request cikgu buat studio vlog, so cikgu akan try buat and cerita dekat korang apa yang cikgu buat sepanjang cikgu dalam studio kali ni. Okay, mostly cikgu ada upgrade dekat dalam bilik studio cikgu ni. Cikgu ada buat DIY sikit. So kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Comment juga dekat bahagian bawah ni apa yang korang suka mengenai studio vlog, so cikgu boleh buat lebih banyak studio vlog lah lepas ni. Kalau korang minat dengan produk yang cikgu jual ni, korang boleh tekan link dekat description box. Cikgu ada letak link untuk Shopee Shop Cikgu dengan WhatsApp link. Okay, so yeah, without further ado, let's start with the vlog. Okay, sekarang ni Cikgu ada ring light ni yang Cikgu beli dekat Shopee. Kalau korang minat juga, korang boleh tekan link dekat description box. Cikgu akan provide link. Yang ni Cikgu beli ni, harga dia murah je yang ni. Dia siap dengan lampu selfie ring. And Cikgu sekarang ni nak install. Dia punya base ni juga berat, tapi dia macam goyang-goyang sikit lah. So korang kena pasang phone dekat kiri kanan tu, baru macam stabil lah. Tapi kalau Cik T biasa guna satu phone je pun okey. Okay, dekat sini sekarang ni Cik T spray warna rosco, sebab Cik T nak masuk tema dengan Cik T punya bilik tu kan. Rosco ni Cik T beli dekat Mr. DIY je, spray paint dia dalam RM7 lebih je satu tin. Cik T buat DIY ni, Cik T ada buat story. Kalau korang boleh follow Instagram Cik T, boleh follow. Cik T selalu update Cik T punya studio ni dekat dalam Instagram. Dekat story bahagian bawah ni ada rak ni kan, rak daripada Eco Shock yang Cik T pakai kabel-tai. Lepas tu Cik T screw dekat belakang tu. Okay, dekat wire meja ni nampak macam gelap, so Cik T nak tambah lampu ni. Lampu ni sebenarnya ni lampu dia. Lampu ni sebenarnya untuk meja makeup, tapi Cik T nak letak dekat bawah ni. Okay, so kita akan ikat guna kabel tie. Tapi Cik T nak try dulu, sebab lampu ni dah lama gila Cik T tak pasang. Sekejap kita try dulu kat sini, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni ada plug dia. Jadi, mesti jadi. Dia macam warna putih je, so dia boleh terangkan and gelapkan kat sini. Boleh adjust lah. Ini paling malap kan. Okay, nanti kita try pasang, okay. Tutup dulu. Kita ada kabel tie kat sini. Cik tu beli kat Mr. DIY. Ada banyak gila guys. And size dia kecil je. Kalau untuk ringan-ringan macam ni, sesuai lah. Okay. Kat sini lampu yang Cik T ada ni jenis warna putih je. Kalau korang nak link Cik T letak ni, yang jenis ada warna putih, warna kuning lampu dia, so korang boleh pilih kan. Okay, ni yang ni last one yang Cik T kena buat. Tapi korang kena ukur tau mana tengah supaya nampak rata, sama ataupun korang boleh kira berdasarkan petak ni kan. Sebab dia kebetulan petak. Jadi macam Cik T just buat macam tu je lagi and tak kemaskan lagi yang ni. Nanti kita kemaskan, letak sorok macam ni kan. Guna kabel tie ke apa boleh je. Lepas tu last kali kita bolehlah potong yang ni, lebihan kabel tie tu. Okay, kalau korang nampak kan wire-wire yang ni Cik T tak kabel tie pun Cik T just selit je. Kalau korang kabel tie pun boleh juga, tapi cantik, nampak cerah sikit tempat kerja Cik T. Nampak tak? Beza lah sebelum ni. And Cik T ada DIY ni, asal dia warna hitam, Cik T spray warna rosco. Cantik kan? Ni sesuai lah kat tema bilik kerja Cik T ni, warna rosco, pink, putih, gold. Sebenarnya Cik T ingatkan ni spray warna gold, rupanya macam rosco. Dan ni beli dekat Shopee, link Cik T letak kat bawah. Okay, boleh buat live, boleh buat TikTok, ada selfie selfie ring light ni kan. Ni harga dia RM14 je. Yay. Okay, ni dia. Wow, kekasih mascara warna pink.
Apa suka pi boleh beli ni. Cik T ambil stok 5 je kat sini. Tak ambil banyak pun. Kalau korang nak boleh. Cik T memang nak satu juga untuk Cik T kan. Ha, ni ada rosak sikit ni. Kita ambil dekat Cik T je lah. Ni dia ada figure mirror. Yang ni pink punya edition. So siapa nak dapatkan boleh PM Cik T. Okay? Cik T tak ambil banyak stok. Kalau habis yang ni baru Cik T restock insyaAllah. So cepat PM Cik T. Cantiknya colour dia. Sekarang ni Cik T nak restock Cik T punya produk iaitu mask extender Pretty. Pretty ni yang 3-in-1 punya. Dia guna jenis clip. Sekarang ni Cik T ada keluarkan produk baru lagi iaitu mask extender yang ada magnet. So korang boleh check Cik T punya Instagram ataupun Shopee Shop. Cik T akan letak link dekat description box. Cik T jual juga. Tapi sekarang ni Cik T tengah siapkan order mask extender yang biasanya. Yang ni yang orang dah booking, dah order. Jadi Cik T nak siapkan dekat sini yang order daripada Shopee lah. Okay, sekarang ni Cik T banyak buat produk macam ni. Aksesori kan. Tapi Cik T memang plan nak keluarkan tudung lagi untuk raya ni. So, kalau korang ada cadangan nak keluarkan tudung jenis apa, korang boleh komen dekat description box. Okay, lepas tu ni Cik T print packaging untuk kita punya 3-in-1 mask chain. Dah habis. Cik T suka restock banyak. Macam print banyak-banyak. Lepas tu Cik T gunting guna paper cutter ni. Paper cutter ni macam Cik T kena tukar dah dia punya blade. Blade dia semua ada jual dekat Shopee. Sama macam paper cutter ni. Cik T akan letak link barang-barang yang Cik T guna dekat dalam studio Cik T ni. Korang boleh check. Okay. Kat sini Cik T nak buat produk baru iaitu mask extender yang jenis ada magnet. So Cik T ada restock ni. Cik T ada ambil stok beads ni. Jenis ni. Lepas tu ada juga ni. Untuk kita masuk beads kan. Cik T ni juga rantai. Sebab design dia lain kan. Cik T nak kena potong ni dulu. Apa? Wish card greeting. Kalau korang beli gift box ke nak request greeting card pun boleh. Yelah ada orang nak bagi hadiah kan. Ha, boleh juga. Cik T potong guna ni. Corner cutter. Cik T beli dekat Shopee je. And then ni dia. Ni dia barangnya. Magnet. Magnet untuk mask extender kita nanti. Ada ni. Dia ada beli dalam berapa 50 pieces kot. Ke 30 pieces lah. Tengok dalam dia ada 5 pieces. Tak. Macam magnet ni dia agak pricey sikit lah. So mask extender yang ni dia lebih pricey daripada yang sebelum ni. Ha nampak ni. Ha ni dia. Korang boleh adjust lah sebab tu lah ramai yang request magnet. So Cik T akan keluarkan juga yang magnet ni. Biarlah sepa ni kan? Bang! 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 Yelam! Baru cerah sikit kan?
Salah satu aktiviti yang Cik T selalu buat dekat dalam studio Cik T ni ialah packing order. Packing order ni Cik T buat setiap hari, macam kalau ada orang order Cik T akan buat terus ordernya, sebab order Cik T makan masa sikit nak buat. Jadinya Cik T akan buat setiap hari lah. Tapi kalau untuk postage, Cik T akan buat dalam masa 2 hari sekali, sebab laki Cik T yang keluar pergi post dan dia pun bekerja. Jadi Cik T tak naklah susahkan dia postage setiap hari kan. So Cik T akan gapkan sehari, lepas tu baru Cik T akan buat postage. So kalau korang order hari ni, hari ni Cik T buat postage, tapi korang order petang kan, akan post out lusa lah korang punya order tu. So Cik T harap korang boleh sabarlah, siapa yang order dekat Shopee ataupun order direct dengan Cik T, semua Cik T terima. Tapi Cik T akan post out lambat sikit lah. Okay, dekat sini Cik T mostly guna postage dekat Shopee, macam Ninja. Ada juga Shopee Express, JNT. Dia macam random tau. Cik T tak tahulah kenapa. Tapi Shopee yang tetapkan shipping ni. So dekat sini Cik T print guna printer Epson je. Printer ni memang dah lama gila Cik T guna. And Cik T tak pernah beli lagi dia punya ink. Korang percaya tak? Cik T tak pernah restock lagi. Ni ink yang Cik T beli sekali dengan printer. Cik T dah pakai ni setahun lebih dah kot. Tapi tak pernah tukar ink. Dia tak pasti kenapa. Tapi memang jimat ink lah. Cik T sangat suggest lah kalau korang nak buat small business, korang beli-beli printer ni. Boleh print stiker, boleh print paper. InsyaAllah kalau ada rezeki lebih, Cik T mungkin akan beli thermal printer tu. Sebab Cik T malas, agak malas lah nak potong stiker paper ni saiz A4, nak kepotong saiz A6. Jadinya Cik T nak beli thermal paper tu, senang sikit kan. Harap korang boleh support Cik T, so Cik T boleh upgrade Cik T punya business, beli thermal printer pula. Okay korang, Cik T rasa setakat ni je Cik T punya studio vlog. Hope korang suka. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, kalau Cik T ada apa-apa update lagi dekat studio vlog Cik T, Cik T akan buat video lagi. Okay, doakan Cik T boleh keluarkan banyak design tudung untuk tahun 2022 ni. InsyaAllah, amin. Thank you korang.